Okey Syuhada, jom kita kira ada berapa banyak warna biru. 1, 2, 3, 4. Wow, pandainya. Okey, Syuhada, how many yellow color there? Let's count. 1, 2, 3, 4. Good job. Okay, let's follow this pattern. Okay. First is the green color. Which one? Yes, here. Alright, next one, yellow. Next one is pink. Next one is blue. Alright, good job. Baiklah, antara kelebihan bermain dengan packboard set ni adalah yang pertama, boleh meningkatkan lagi kemahiran motor halus anak-anak. Okey, yang mana dekat sini boleh mengimprovekan mereka punya kekuatan 3 jari ni yang boleh membantu untuk menulis dengan baik. Okey, yang kedua adalah boleh meningkatkan lagi kemahiran mereka dalam mengira. Sebab dekat sini kita boleh mengajar anak-anak kita untuk mengira mengikut warna, mengikut bilangan yang kita sediakan. Okey, baiklah. Benefit yang ketiga adalah kita boleh meningkatkan lagi kemahiran anak dalam mendengar dan juga kemahiran mereka dalam konsentrasi. Kerana dekat sini contoh macam tadi kita suruh anak-anak ni untuk mengenal mana satu warna oranye, mana satu warna biru, mana satu warna kuning. Dan ini dapat membantu lagi meningkatkan kedua-dua skill tersebut. Okey, baiklah parent. Antara umur yang sesuai untuk bermain dengan packboard set ni adalah bermula daripada umur 3 hinggalah ke 5 tahun. Dan juga boleh lebih 5 tahun pun tak ada masalah. Okey, sebab apa? Dia bergantung kepada purpose ataupun tujuan kita untuk bermain dengan permainan dengan toys tersebut. Okey, sebabnya pada permulaan kita kena fokuskan juga kepada bagaimana mereka memegang pack tersebut, macam mana controlling jari mereka. Dan selepas settle dan tak ada masalah dengan pegangan tersebut, maka barulah kita boleh cuba dari segi kita boleh test dengan apakah warna yang sesuai. Dan juga yang last sekali, kita boleh buat satu game yang sangat menyeronokkan bersama dengan anak-anak.